Yang Berhormat, berikutnya saya mempersilakan Yang Berhormat Muah. Terima kasih Tuan Yang dipertua. Saya kasihi nasib ibu muda di Malaysia. Dengan perkembangan moden, mereka diharapkan untuk jadi seorang profesional, doktor, engineer, lawyer, membawa gaji bagi keluarga. Tetapi pada masa yang sama untuk mengekalkan sistem tradisional di mana mereka turut diharapkan untuk jadi suri rumah pengasuh, pendidik bagi anak-anak. Dan pada masa yang sama tu jaga responsibility sini dengan baik. Dengan situasi ekonomi bukan sahaja di Malaysia tetapi di seluruh dunia, ibu muda-ibu muda diharapkan untuk bekerja secara profesional. Mereka sibuk dari pukul 9 pagi hingga pukul 5 petang bekerja seperti biasa. Balik rumah, jadi pengasuh dan juga suri rumah. Hujung minggu menguruskan anak-anak tanpa gaji sekalipun. Ini adalah beban tanggungjawab yang besar. Sistem tradisional dan pada masa yang sama sistem yang moden. Sampai ke satu tahap di mana banyak ibu muda-ibu muda di Malaysia ada burn out. Di mana ada segelintir daripada mereka sanggup meninggalkan kerja kerana terpaksa menjaga anak-anak. Dan pilihan ini bukanlah pilihan yang baik. This is bad for Malaysia. Nak harapkan taskar Yuran Tasca realitinya sangat membebankan. Kalau kita lihat di kawasan bandar, bukan setakat bil bulanan RM350, tetapi kos pendaftaran RM2,000. Nak harapkan golongan tengah, golongan petengah atau, atau B40, jangan haraplah. Nak harapkan kemas ataupun taskar kerajaan, tidak mencukupi. Kita lihat laporannya dikeluarkan. Malaysia memerlukan dalam RM40,000 taskar. Tetapi taskar yang berdaftar tak sampai RM4,000 pun. Maksudnya, kita kekurangan 9 daripada 10 taskar yang sepatutnya ada. Taskar yang berdaftar, hanya satu dari tiga. Maksudnya lebih 75% taskar di Malaysia tidak tidak berdaftar pun. Apa alternatif kepada taskar? Alternatif kepada taskar adalah pengasuh ataupun pembantu rumah. Kita lihat situasi di Malaysia. Berkenaan pengasuh dan pembantu rumah. Makin lama, makin mahal. Mencekik dan tak masuk akal. Dulu nak bawa masuk, kos ni tidak membebankan. Hari ini diiklankan kos ceiling RM15,000. Realitinya kita semua tahu ini adalah penipuan. Kos kos apa minimum nak bawa masuk RM20,000 one off. Ini belum ambil kira lagi kos bayaran gaji bulanan. Lagi sekali, nak harapkan ibu muda, doktor muda, peguam muda, engineer muda nak bayar. Jangan haraplah mungkin perlu bergolak, bergadai untuk bawa masuk pembantu rumah ataupun suri rumah, eh, pembantu rumah ataupun pengasuh untuk membantu situasi di rumah. Dan yang lebih mencemaskan, lepas ada segelintir ibu muda sanggup tak apa, saya nak kekalkan kerjaya saya, saya nak jaga anak-anak saya, bayar kos one off dua puluh ribu ringgit, bayar gaji bulanan seribu tujuh ratus ringgit, bawa mereka masuk tak sampai tiga bulan. Pembantu ni lari. Larikan diri. Dan ini bukan situasi kecil. Kamu boleh pergi, minta maaf, bukan kamu. Tuan pengurusi. Boleh tengok di Facebook. Sampai ada grup yang dah cecah ribuan ke puluhan ribu. Ibu bapa, dia buat grup kerana pembantu rumah mereka melarikan diri selepas satu dua bulan. rm ringgit terbakar macam tu saja. Dan bila pembantu rumah ni larikan diri, dia dapat kerja dekat sekolah berdekatan. Tak sampai 2 km dari rumahnya. Siap boleh buat TikTok lagi. Ada TikTok. Apa, keluarkan video. Oh, ni majikan yang baru. Amboi, majikan baru. Syok lah kan. Tak perlu bayar RM20,000 ni. ni. Akhirnya, ibu muda ni yang bergolok, bergadai. Mungkin pregnant, nak dapat anak. Berada dalam situasi yang sangat sukar. Bila lapor ke polis, Boleh kata, oh, ini bukan bidang mereka. Pergi ke Jabatan Immigration kata, oh, komplain kepada syarikat yang membenarkan kamu membawa masuk apa pembantu rumah ini This is not fair. Saya kongsikan ini berdasarkan kepada situasi yang dikongsikan kepada saya secara terus. Dan saya sangat risau kerana kalau situasi ini berterusan dengan taska yang tidak mencukupi, tidak berdaftar. Pada masa yang sama, pembantu rumah dan pengasuh yang cepat melarikan diri selepas modal yang besar dikeluarkan oleh ibu muda dan keluarga muda ini, kita sampai ke situasi yang sangat kritikal di mana kita mencipta situasi di mana ibu muda golongan profesional wanita terpaksa berhenti bekerja, melupakan kerja mereka kerana masalah-masalah yang tidak dapat kita uruskan dengan baik. Saya ada tiga cadangan. Pertama sekali, saya memuji usaha kerajaan dalam RMK terbaru ini di mana mereka ingin mewajib bukan mewajibkan memberi pendidikan prasekolah percuma. This is a game changer. Dan kalau berjaya dilaksanakan pada belanjawan tahun ini. I think that will bring great news kepada ibu muda dan keluarga muda di Malaysia. Cuma perinciannya tiada, saya menanti perincian tersebut. Yang kedua, tolong naikkan nilai ambang pengecualian cukai bagi perbelanjaan TASKA. Ini sangat penting kerana pada hari ini pelepasan cukai yang diberikan itu sangat sedikit. Walhal, kos TASKA makin lama makin meningkat mencekik golongan ibu-ibu muda ini. Tak cukup pengecualian cukai sedia ada yang sangat kecil, naikkan. Dan cadangan ketiga, pengecualian cukai baru Bagi keluarga muda yang melatih dan menggajikan pengasuh Supaya pengasuh ini dapat mendidik anak-anak mereka Supaya mereka dapat keluar, bekerja, terus advance dia kerja Supaya mereka tidak perlu memilih Adakah saya ingin jadi ibu yang baik Atau adakah saya ingin jadi seorang profesional yang berkejaya Kita jangan paksa ibu muda memilih satu. Realitinya kalau lelaki itu boleh jadi ayah yang baik dan boleh jadi seorang yang berjaya dalam kerjanya, wanita berhak dapat masa depan yang sama. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Mua. Uh, Bersilakan Yang Berhormat Terima kasih Datuk Doktor yang dipertua. <coughs> Pendidikan awal di Malaysia sifatnya sporadik. Seperti mana yang terdapat dalam laporan yang dibentangkan. Negara kita mempunyai sistem pendidikan awal yang diuruskan oleh agensi kerajaan seperti KEMAS, MAIP, KPM sendiri. Namun ia tidak boleh dibuka untuk semua rakyat Malaysia atas sebab keterbatasan sumber. Realiti ini menunjukkan satu belanda atau kesilapan dasar kerajaan terutamanya dalam bentuk penyaluran dana. Kekuatan fiskal negara sejak berpuluh tahun dahulu digunakan untuk membuka agensi, kementerian dan jabatan yang bersifat redundant atau bertindih fungsinya antara satu sama lain. Akibatnya kerajaan tidak punya cukup dana untuk menampung pendidikan percuma untuk kanak-kanak awal usia khususnya 4 hingga 6 tahun. Ibu bapa juga terpaksa mengeluarkan wang mereka sendiri demi memastikan Anak mereka tidak ketinggalan apabila masuk darjah satu. 20 tahun dahulu harga yuran tadika dan play school ini mungkin mampu ditanggung oleh keluarga. Tetapi gulungan M40 semakin tersepit dan yuran pula semakin meningkat harganya. Kita baru-baru ini dikejutkan dengan laporan semakin ramai M40 membatalkan langganan insurans kesihatan mereka. Kerana ketidakmampuan mereka menanggung bayaran premium bulanan. Tidak lama lagi masalah hospital sesak akan menjadi lebih kritikal kerana pesakit yang dahulunya mampu untuk ke hospital swasta beralih kepada hospital kerajaan. Hal yang sama turut saya jangkakan akan berlaku dalam hal pendidikan awal. Jika empati mula merasakan bahang kos bulanan tadika swasta tidak mustahil, mereka juga akan merebut tempat untuk anak anak mereka di tadika kerajaan, khususnya merebut slot untuk kanak kanak dari keluarga miskin. Tidak hairanlah kita menyaksikan pasti di bawah Parti pas semakin mendapat tempat di kalangan rakyat. Walaupun dihentam, saya melihat bahawa sukses story yang baru-baru ini telah diperolehi oleh anak kita yang berumur tujuh tahun. Amatullah Hamidah Muhammad Luqman Al-Hakim berumur tujuh tahun yang telah menjadi juara dunia di pertandingan pidato bahasa Inggeris kanak-kanak dan belia antarabangsa kali ke-63 di Hong Kong. Dan sukses story kedua yang saya melihat adalah Maaf, pernyataan sesi hafazan Al-Quran teramai kategori prasekolah bagi mencipta rekod dalam Malaysia Book of Record sebanyak 121,180 hafazan pada suatu masa. Ini sukses story yang kita sebut secara tidak banyak. Masih ada banyak lagi yang perlu kita timbulkan tetapi Alhamdulillah kita melihat pasti, seriti dan juga semiti. Begitu successful sekali. Dan ini menyebabkan ramai mereka-mereka yang telah pun memberi kata-kata negatif. Ramai sahabat rupa kerajaan mengkritik pembayaran allowance kepada guru-guru pasti. Tetapi ini juga masalah dengan banyak lagi pengusaha tadika lain. Sebab itu disyorkan agar skim bantuan subsidi gaji minimum diberikan kepada pengusaha taska yang layak bagi meringankan beban pengusaha taska yang tidak mampu membayar gaji minimum 1700 Doktor yang dipertua, isu lain yang disentuh ialah bab silibus yang berbeza-beza. Saya melihat ada ketidakselarasan antara silibus dan cara pengajaran di tadika dengan apa yang diharapkan dari kanak-kanak ini apabila melangkah masuk sekolah rendah kanak-kanak darjah satu. Dia harapkan atau expected menguasai asas 3M iaitu membaca, menulis dan mengira. Tetapi di beberapa tadika milik agensi kerajaan sendiri, pendidikan formal tidak ditekankan. Sebaliknya mereka mengambil pendekatan yang lebih santai dan sesuai dengan tahap kognitif kanak-kanak. Saya bukan bermaksud ingin menyalahkan para guru tadika kemas atau agensi kerajaan. Poin yang saya mahu sampaikan ialah perlunya ada pelarasan antara agensi penyelia TASKA dan KPM. Adalah tidak wajar untuk kanak-kanak daripada Tabika milik kerajaan sendiri tidak boleh mengejar silibus KPM darjah satu. Di kesempatan ini, saya juga ingin menegur KPM yang masih lena dan tidak ada sense of urgency dalam mereformasikan silibus pendidikan kita. Saya bangkitkan hal ini kerana dalam sur laporan tersebut ada dinyatakan supaya agensi tunggal yang menyeliakan tadika dan taska diletakkan di bawah KPM justru KPM perlu bersedia untuk melakukan reformasi silibus pesabsaran sebelum diamanahkan untuk menjaga agensi ini. Doktor yang dipertua, saya ingin mendapatkan anggaran daripada pihak KPM, KEMAS atau MOF sendiri Mengenai berapakah anggaran bajet yang diperlukan untuk KPM menguruskan semua tadika dan taska yang buat masa ini di bawah agensi lain seperti Kemas dan Jabatan Perpaduan. Dan jika jumlahnya besar, apakah strategi fiskal yang akan diumumkan untuk menampung peningkatan jumlah dana kepada KPM ini? Adakah kerajaan bakal memperkenalkan cukai baru atau naikkan cukai sedia ada atau mansuhkan kementerian agensi yang bertindih di antara satu sama lain. Saya, saya fikir terdapat keperluan untuk meletakkan laporan ini dalam konteks yang lebih besar. Kerajaan berhasrat mewajibkan pendidikan peringkat sekolah bermula lima tahun. Ini termaktub dalam RMK 13. Jadi bagaimana dengan persediaan peralatan tadika ini? Apakah kerajaan akan membina tadika-tadika baru? atau menyerap tadika-tadika swasta sedia ada. Mekanisma ini perlu dijelaskan terlebih dahulu. Apakah bentuk kerjasama antara agensi kerajaan dan pengusaha tadika swasta, khususnya yang mempunyai rangkaian besar? Adakah tenaga pengajar akan diserap sebagai kakitangan kerajaan atau mereka kekal di bawah pengurusan swasta? Ini paling penting bagi memastikan kelancaran dasar mewajibkan pendidikan awal lima tahun ini terima kasih doktor yang dipertua